Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail an-nabiyyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadinil qail wa khairu nisaiha Khadijah wal qaili aidan laqad ruziqtu hubbaha fa ana uhibbu man yuhibbuha wa ala alihi wa sahabatihil mahdiyyin wa azwajihi allati tasharrafna bi asyrati sayyidil mursalin khususan Khadijatul Kubra allati nalat wa fazat bi khidmati khatimil anbiya'i wal mursalin wa syahidat yawma bi'asati rasuli rabbil alamin. Amma ba'du. Artinya, segala puji bagi Allah yang berfirman, Nabi itu lebih utama bagi orang-orang mukmin dari diri mereka sendiri, dan istri-istrinya adalah ibu-ibu mereka. Salawat dan salam mudah-mudahan tercurah selalu atas junjungan kami Nabi Muhammad SAW yang telah bersabda sebaik-baik perempuannya, maksudnya istrinya adalah Khadijah, dan yang telah bersabda pula, sungguh aku diberi Allah cinta pada Khadijah, maka aku cinta kepada orang yang mencintainya, dan atas keluarganya dan para sahabatnya yang diberi petunjuk, dan istri-istrinya yang mendapat kemuliaan dengan bergaul bersuamikan pemimpin segala rasul, khususnya Sayyidah Khadijah Al-Kubra yang mencapai keberuntungan dengan berkhidmat membantu Nabi Muhammad SAW, penutup segala nabi-nabi dan rasul-rasul, dan menyaksikan pada hari dibangkitnya Rasul utusan Tuhan seru sekalian alam. Adapun sesudah daripada itu, bermula ini adalah sebagian manakib Ummul Mukminin Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Mudah-mudahan Allah menurunkan rahmat dan mengampuni serta meridai bagi orang yang membaca dan mendengarkannya. Amin ya rabbal alamin. Sayyidah Khadijah adalah seorang perempuan yang mempunyai kemuliaan. Beliau dilahirkan 15 tahun sebelum lahir baginda Rasulullah. Keturunannya dari kaum Quraisy yang dihormati. Beliau adalah seorang pedagang yang terkenal dan kaya raya. Manakala Allah menghendaki kepada beliau untuk mendapat kemuliaan dunia dan akhirat, sampailah kabar kepada beliau akan seorang laki-laki yang baik, akhlak terpuji dan jujur, dikenal namanya Muhammad Al-Amin. Maka menawarkan Sayyidah Khadijah kepada baginda Al-Amin untuk didagangkan dagangannya. Dengan gembira diterima tawaran itu oleh baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah baginda Al-Amin ke negeri Syam, membawa dagangan Sayyidah Khadijah untuk dijualkan. Kemudian Sayyidah Khadijah menyuruh pembantunya yang bernama Maisarah supaya membantu baginda Al-Amin dalam perdagangannya. Ketika sampai di negeri Syam, semua dagangannya habis laku dengan untung yang banyak. Setelah itu kembali baginda Al-Amin ke Mekah. Manakala sampai ke Mekah, disambut oleh Sayyidah Khadijah dengan senang gembira dan ucapan terima kasih. Setelah melihat kemuliaan dan kebaikan akhlak baginda Al-Amin serta keberhasilan dalam berdagang, maka tertanam di hati Sayyidah Khadijah perasaan cinta dengan baginda Al-Amin. Ditambah lagi cerita dari Maisarah akan keajaiban yang terjadi pada baginda Al-Amin dalam perjalanan berdagang ke negeri Syam. Di antaranya awan yang menaungi selama dalam perjalanan, onta yang tunduk dan patuh, perjalanan yang cepat sampai dan mudah. Mendengar cerita yang demikian itu, maka bertambah kuatlah cinta Khadijah kepada baginda Al-Amin. Kemudian daripada itu menyuruh Sayyidah Khadijah akan Nafisah binti Umayyah untuk menanyakan hal keadaan baginda Al-Amin. Kemudian berangkatlah Nafisah kepada baginda Al-Amin dan bertanya, "Wahai baginda Al-Amin, apakah yang menegah engkau daripada berkawin?" Jawab baginda, "Aku tidak punya apa-apa." Berkata Nafisah, "Bagaimana kalau ada seorang perempuan yang baik, akhlaknya, keturunannya mulia, elok rupanya dan kaya raya, menginginkan diri engkau?" Dijawab oleh baginda, "Siapakah?" Berkata Nafisah, "Khadijah." Dijawab oleh baginda, "Sesungguhnya aku lihat Khadijah adalah seorang perempuan yang mulia,
akhlak terpuji, bijaksana, dan terpelihara dari pekerjaan kaum jahiliyah. Kemudian musyawarahlah Baginda Al-Amin dengan paman-paman beliau, dan mereka pun semua setuju. Maka mendapatlah keberuntungan dunia dan akhirat. Sayyidah Khadijah kawin dengan Nabi Muhammad SAW khairil bariyah. Kemudian datanglah pembesar-pembesar Quraisy menyaksikan perkawinan itu. Lalu Abu Talib, paman baginda, berkata, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kami dari zuriat Nabi Ibrahim alaihissalam, menjadikan kami sebagai pembersih Baitullah, pelayan tanah haram, dan pembesar Quraisy. Kemudian daripada itu, anak saudaraku ini Muhammad bin Abdullah tidak ada bandingnya, walaupun ia tidak kaya, tetapi akhlaknya terpuji, keturunannya mulia. Sesungguhnya telah meminang ia akan Khadijah binti Khuwailid dengan mahar yang telah ditentukan. Demi Allah, kejadian ini sangat besar dan perkawinan ini sangat mulia." Kemudian berkata Waraqah bin Naufal, "Segala puji bagi Allah yang telah menjadikan keturunan kita daripada pembesar dan pemimpin Quraisy, dan keturunan kalian semua daripada pembesar-pembesar Quraisy yang mulia. Dan kami sangat gembira dengan terhubungnya kekeluargaan dengan kalian. Kemudian saksikanlah wahai kaum Quraisy, bahwasanya aku kawinkan Khadijah binti Khuwailid dengan Muhammad bin Abdullah dengan maharnya 400 dirham. Kemudian berkata Abu Talib, "Segala puji bagi Allah yang telah menghilangkan kesedihan dan kedukacitaan berkat perkawinan ini." Baginda kawin berumur 25 tahun, Khadijah berumur 40 tahun. Maka mengadakan walimah baginda dengan menyembelih 2 ekor onta. Dan adalah Sayyidah Khadijah seorang istri yang paling banyak membantu baginda ketika baginda pergi berkhalwat beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidah Khadijah menyiapkan makanan dan keperluan baginda. Maka dengan sabar dan ridha beliau menunggu baginda pulang dan menyambut baginda dengan gembira, menghibur dan menyenangkan hati baginda daripada kepayahan apabila datang dari Gua Hira. Sampai pada masanya baginda bertemu dengan malaikat Jibril membawa wahyu yang pertama. Maka pulanglah baginda dengan perasaan yang berbeda. Lalu beliau minta selimuti kepada Khadijah sambil berkata, "Wahai Khadijah, selimuti aku. Wahai Khadijah, selimuti aku. Sesungguhnya telah terjadi sesuatu yang luar biasa pada diriku." Menjawab Khadijah dengan kasih sayang, lembut dan bijaksana, "Demi Allah, sesungguhnya Allah tidak akan menjadikan engkau hina selamanya. Allah telah menjadikan engkau mulia dan seorang pemimpin. Engkau telah menyambung silaturahmi. Engkau telah memuliakan dan memberi makanan tamu-tamu. Engkau telah menolong orang yang kesusahan. Engkau telah memberi hadiah pada orang miskin. Engkau menolong dan membela orang yang benar. Tetaplah wahai anak pamanku, engkau telah mendapat kegembiraan. Demi Allah, aku yakin bahwa Allah tidak akan memperbuat sesuatu kepada engkau melainkan kebaikan semua, dan aku bersaksi bahwa engkau adalah Nabi akhir zaman, dan sekarang telah sampai masanya engkau datang. Sesungguhnya telah memberi kabar kepadaku oleh Rahib Buhaira dengan kabar yang nyata, dan menyuruh ia untuk mengawini engkau 20 tahun yang lalu. Alangkah sempurna akal dan ilmu Sayyidah Khadijah. Perkataan beliau telah menghibur dan menyenangkan hati baginda. Perkataan beliau telah meyakinkan dan membenarkan apa yang terjadi pada baginda. Walaupun beliau sudah yakin lebih dahulu, perkataan itu selalu diingat dan disebut oleh baginda di hadapan para sahabat. Karena itu beliau mendapat keistimewaan yang banyak tidak terhingga. Keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Pertama, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha adalah awal-awal orang yang masuk Islam. Maka dengan sebab iman Sayyidah Khadijah, Allah ringankan segala beban yang ada pada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedua, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha mendapat kemuliaan sebagai istri Rasulullah dan mendapat keberuntungan dengan berkhidmat kepada Rasulullah dan menyaksikan ketika dibangkitkan Rasulullah serta menolong dan membela dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ketiga, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha keturunannya terpelihara daripada keturunan kaum jahiliyah, sehingga beliau diberi gelar Sayyidatut Tahirah dan masyhur dipanggil dengan Al-Kubra.
dan nasab beliau bertemu dengan nasab Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pada datuknya Qusay. Sayyidah Khadijah binti Khuwailid bin Asad bin Abdul Uzza bin Qusay. Nabi Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muttalib bin Hashim bin Abdi Manaf bin Qusay. Keempat, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha termasuk daripada ahlud darak, yaitu apabila ditawasuli dengan menyebut ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra, ya ummana Khadijatul Kubra 3 kali, maka hadirlah beliau. Kelima, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha mempunyai ilmu dan akal yang sempurna, akhlak yang terpuji dan baik, bijaksana dalam segala urusan, mempunyai firasat yang kuat, semangat besar, pandangan dan pendapat yang tepat, mempunyai keelokan yang sempurna. Keenam, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha orang yang sangat kaya raya dan pemurah, banyak harta dan pembantu perniagaan yang berhasil, sehingga semua hartanya diserahkan kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk dakwah agama Islam. Ketujuh, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha selalu menghibur dan menyenangkan hati baginda apabila ada orang kafir yang mengganggu atau berbuat jahat terhadap Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kedelapan, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah selama lebih kurang 24 tahun. Bersama baginda menjalani rumah tangga, tidak pernah beliau menyakiti hati baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kesembilan, Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha diberi pangkat afdalu wa sayyidatu nisa'il alamin, dan istri yang paling utama dari istri-istri baginda, dan semua anak-anak baginda dilahirkan daripadanya melainkan Ibrahim, maka daripada Mariatul Qibtiyah. Inilah anak-anak baginda yang dilahirkan daripada Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. 1 Qasim, 2 Abdullah, 3 Zainab, 4 Ruqayyah, 5 Ummu Kulsum, 6 Fatimatu Zahra. Semua anak-anak baginda masuk Islam dan berhijrah bersama-sama baginda ke Madinah. 10. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha berkhidmat menyiapkan makanan dan minuman untuk baginda berkhalwat di Gua Hira. Dengan setia beliau menunggu baginda pulang, dan terkadang beliau naik ke Gua Hira mengantari makanan untuk baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 11. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha mendapat ucapan dan kiriman salam dari Allah Subhanahu wa taala dan malaikat Jibril, dan beliau mendapat kabar dari Rasulullah bahwa Allah telah menyediakan untuk beliau mahliga yang terbuat dari mutiara. 12. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha sangat dicintai oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, seperti sabda beliau, sungguh aku telah diberi Allah cinta pada Khadijah, dan aku cinta kepada orang yang mencintainya. Dan juga baginda tidak pernah melupakan kebaikan Khadijah radhiyallahu anha dan menghormati keluarga beliau dengan mengirim hadiah. Dan terkadang baginda menyembelih kambing sendiri, kemudian membagi-bagi dagingnya kepada keluarga Sayyidah Khadijah. Dan baginda sering menyebut-nyebut kebaikan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha, serta memuji dan bercerita keistimewaan dan kelebihan Sayyidah Khadijah. Dan baginda tidak pernah bosan-bosan sekalipun lama dan panjang. Dan baginda selalu mendoakan serta memintakan ampun kepada Allah untuk Sayyidah Khadijah. 13. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha senantiasa bersama Rasulullah dalam keadaan senang ataupun susah, tidak pernah meninggalkan baginda. Dan ketika baginda dihisar atau diasingkan oleh orang kafir, beliau selalu menemani dan menghibur baginda sekalipun umur beliau lebih dari 60 tahun, karena cinta dan sayang pada baginda. Kurang lebih 3 tahun dihisar baginda bersama Khadijah dengan sabar dan ridha merasakan lapar dan haus, manakala makanan dan minuman tidak ada. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha ketika beliau akan meninggal, Rasulullah menghibur dan memberi makanan buah anggur yang dibawa malaikat daripada surga. Maka inilah sebagian dari keistimewaan Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha. Kesimpulannya bahwa keistimewaan beliau tidak dapat dihitung, manaqib beliau tidak dapat dibatasi, karena beliau selalu dipuji dan diceritakan baginda kebaikan dan keistimewaannya.
Sayyidah Khadijah diwafatkan pada tanggal 11 Ramadan 3 tahun sebelum hijrah baginda Rasulullah ke Madinah, dan beliau dimakamkan di Mu'alla yang dikenal dengan Kampung Hajun. Maka dengan kasih sayang turun baginda Rasulullah meletakkan jasad Sayyidah Khadijah dan meratakan tanahnya dengan perlahan-lahan sebagai tanda cinta, sayang dan kelebihan beliau dari istri-istri yang lain. Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha wafat berumur 65 tahun. Allahumma anshurna fahati ridwan 'alaiha wa amiddana bil asraril lati awda'taha ladaiha. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Sayyidatuna Khadijah waliyatullah radhiyallahu anha. Allahumma salli wa sallim ala zawjihil amin Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.